Hai, salam sejahtera, salam bahagia. Bertemu lagi di channel YouTube saya pada kali ini. Okey, untuk kali ini saya berada di Bandar Hilir Melaka dan kali ini saya nak review Uptown Pahlawan Walk. Okey, dia terletak di Bandar Hilir, tak jauh daripada Menara Taming Sari. Kalau daripada sini kita dah boleh nampak Menara Taming Sari. Okey, tu kita dah boleh nampak Menara Taming Sari di hujung bangunan tu. Okey, jadi sebelah ni dia ada Hotel Zamburger Plaza Mahkota. Okey guys, jom kita tengok apa yang menarik di Uptown Pahlawan Walk. Waktu operasi setiap Jumaat hingga Ahad mulai jam 6 petang sehingga 2 pagi. Wow. Sehingga 2 pagi ya. Kalau kita masuk daripada sebelah sini, kita akan nampak gerai-gerai pakaian lah, sebab saya nampak tadi di sebelah depan tu dia banyak kedai-kedai makanan. So saya lebih minat nak tengok makanan lah, apa different di sini. Okay, sini dia ada kambing barbecue meatball. Takoyaki dimsum. Yang ni satu gerai yang memang cantik, different sikit. Ha, ni dia ada tongmo bakar. Kemudian dia banyak jual scallop, oyster. Kita boleh pilih. Peminat-peminat latuk. Satu bekas berapa ni? RM13. Ada keropok leko siram, 4 keping RM2. Dia di sebelah belakang Uptown ni dia ada lagi gerai-gerai macam ni. Dia banyak jual kraft tangan, bag. Lepas tu macam kita nak cari belacan ke ataupun dodol, belakang ni ada. Baju bertemakan Melaka. Oh, saya nampak satu gerai ni menarik. Saya pusing balik. Okey, dia jual cempedak goreng. Mantap. Oh, dia punya bau tu, bau cempedak tu wangi. Selain daripada cempedak goreng, dia ada sotong ring goreng. Dia ada baby crab. Dia ada ni apa ni? Bergedil, tahu bergedil. Tapi dia okey, dimsum.
Singkawang. Aneka warna. Okay, jom kita tengok depan. Saya kalau jalan uptown macam ni, pakaian-pakaian ni kurang minat sikit nak tengok. Nak tengok different makanan tu. Time ni baru pukul 9 lebih eh. Ni kalau yang nak cari dodol, banyak dodol ada, krepek dah. Belacan. Melaka ni memang terkenal dengan belacan bakar. Okey, macam biasa, gerai-gerai pakaian. Banyak pilihan. Ni apa ni? Wah, dia ada somtam, kaki ayam. Jom kita tengok kaki ayam. Dia ada somtam betik, somtam mangga, somtam jagung, somtam sosis, somtam kerang, somtam kaki ayam. Macam-macam pilihan. Harga dia pun berpatutan. Loceng, sate ikan 5 batang RM2 eh, dia jual di sini. Belakang ni yang saya kata gerai-gerai tadi, kita boleh masuk sini. Oh, padat. Sini kalau air kap besar RM5, kap kecil RM3. Okey, apa balik rangu? Ya, 2 keping. Sekeping berapa? Ya, 5 keping RM3. 5 keping RM3. Apa balik rangu 5 keping RM3. Pembalik biasa pun ada selain daripada pembalik rangu. Ini ada gerai air. Milo RM3. Oh, Milo dia memang piau. Durian Belanda RM3, honeydew RM3. Ini semua RM3 ya. Teh ais pun RM3. Padat dia sebab banyak pelancong, orang-orang daripada luar pun datang malam minggu, so dia buka sampai pukul 2 pagi. Okey, kalau dekat sini, okey, dekat dengan uptown ni, macam saya kata, banyak hotel-hotel bajet, tapi biasalah kadang-kadang malam minggu, Sabtu, Ahad ataupun time-time cuti sekolah, hotel-hotel di sini memang full lah, full. Jenis-jenis ni saya suka. Sini asam 100 gram dia jual dengan harga RM8. Tengok jenis lah, ada yang 100 gram RM4.
yang minat nak makan dekat sini, Uptown pun ada disediakan gerai-gerai macam ni, boleh makan lah. So kita tengok ada apa ni. Kambing bakar, meatball, one meat Uptown. Di seberang sana dia ada Western food. Wah, dia punya char kway teow dia mengancam. Udang berjuta. Char kway teow. Yang minat nak makan sate ada sini. Sate ayam RM1.20, sate daging RM1.20, semua jenis sate RM1.20. Kambing RM2. Ketupat RM1. Oh, macam ni bagus. Tengok air dia siap macam ni dalam jar. Ada sirap, ada milo, ada teh. So customer nak dia tuang lah. Tambah air gula. Okay guys, ni ujung dia. Pahlawan Wok Market di sebelah kanan ni. Ui, sebelah ni ada lagi. Panjang. Di sebelah sini ada lagi. Panjang lagi. So di depan ni Menara Taming Sari. Itu Menara Taming Sari. Uptown Pahlawan Walk, Bandar Hilir Melaka, terletak berhampiran dengan Menara Taming Sari. Okay guys, jadi untuk kali ini untuk review Uptown Pahlawan Walk, Uptown Pahlawan Walk di Bandar Hilir Melaka. Mudah-mudahan dengan apa yang saya paparkan ni menghilangkan kerinduan anda tentang Uptown di Bandar Hilir Melaka. Okay guys, dan mudah-mudahan paparan kali ini bagi manfaat pada anda. Okay, kita jumpa dan jumpa lagi di video-video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa dan jumpa lagi.